mendarab sebutan algebra. Nah, itu dia nya. Itu dia dia punya sebutannya. Boleh buat tak? Boleh buat tak? Rasa-rasanya. Senang ke susah ni? Tak ada susah. Mula kamu kembangkan je dulu. Betul? Mula kembangkan dulu. Negatif 3/4 darab P darab Q kuasa 2 darab 12 darab Q. Betul? Betul? Dah kamu ceraikan dia. Dah berasing-asing. Lepas itu baru kamu carikan dia punya pasangan. Nombor geng nombor, huruf yang sama, kumpulkan satu tempat. Boleh? Boleh? Okey. Negatif 3/4 darab 12 darab P. Ada lagi P? Tak ada. Darab Q kuasa 2 darab Q. Ha. Mana yang sama boleh selesaikan? Yang tak sama? Yang ini boleh selesai. Yang ini boleh selesai. Okey. 4 kali 1, 4 kali 3. So, negatif 3 kali 3. Negatif. Betul. Betul. Okey. Negatif 9 kali P kali Q kuasa 2 kali Q. Q kuasa 3. Sama dengan negatif 9 P Q kuasa 3. Senang? Ah, apa kerut ni? Kerut tak faham ke? Kerut ngantuk. Takkan saya nak buat lawak depan ni bagi kamu gelak. Ha, tu apa saya lagi lambat tu? Ha, lagi seorang. Ada yang itu baru juga. Allahuakbar. Dah rugi ni dah. Ha. Tak tahu. Boleh? Boleh tak mendarab ni? Ke nak lagi satu? Lagi satu je. Lagi satu. Lagi satu je lah. Tak ada. Saya ambil yang pertama. Contoh dua. Contoh dua. Tadi kita hanya mendarab satu je kan? Eh, dua sekali darab je kan? Ha, ini dua kali darab. Negatif XY kali 4YZ kuasa 2 kali XZ per 6. Wah. Huh. Barulah hebat. Kau dapat selesaikan ni. Kalau tak dapat, tukar kelas. Okay? Hmm, dah menung. Apa saya ajar ni? Masuk lambat. Okay. Dia kalau kelas matematik cikgu, nanti dulu. Lepas kalau matematik baru saya ambil buku. Baru saya selesaikan ni. Eh, dah rugi dah. Okay. Buat apa? Ceraikan dia. Laju je. Negatif X darab Y darab 4 darab Y darab Z kuasa 2 darab X darab Z darab 1/6. Betul? Macam mana 1/6 je tu? 1/6 je tu macam mana ni? Ya. Faham sendiri dah lah. Boleh? Ha. Z. Kalau dua macam ni nampak? Kan ada beza? Nampak? Ha. Ke kamu nak buat Z macam mana? Tajam. Ha, macam itulah. Ha. Okey, boleh? Boleh? Okey. Buat apa lepas tu? Jumpa-jumpakan dengan pasangan. Okey, kita cari nombor dulu. 4 kali 1/6. Boleh? Boleh? Lepas tu kumpulkan Z, X kali negatif X. Lagi ada X? Ini tak ada. Ini sudah. Ini sudah. Ini sudah. Nanti tertinggal kalau tak pangkah. Wow, ini dia. Kali X kali Y. Ni dah guna. Ni dah guna. Kali Y. Ada lagi? Tak ada. Ini pun dah guna kan? Kali
Z ada tak? Ni ting. Z kuasa 2 kali Z. Ha, kena susun elok-elok. Kalau tak nanti cikgu banyak cikgu. Saya tak boleh lah cikgu banyak-banyak ni. Tak boleh sudah. Dah memangnya banyak, takkan nak sikit kan? Boleh? Boleh setakat ni? Boleh faham? Boleh. Siapa yang tak faham angkat tangan? Kat mana? Ha. Eh, lain diam. Ha? Aha. Buat kurungan supaya kamu tak. Kalau saya buat macam ni, tengok ya, beza ini dengan ini. Yang atas ni. Oh, ni kena buat kurungan. Sebab dia negatif. Nanti kamu ingat tolak X kali Y. Faham tak? Ha, kalau kamu tak buat pun boleh. Tapi nanti kamu pening. Tolak kali ha. Ini boleh nampak kan? Negatif X kali Y maksud dia. Boleh? Okay. Dah, selesai? Ha, lagi satu. Boleh, tapi lagi panjang sampai keluar hat ni. Kan? Ha, nanti saya angkat. Eh, tertinggal satu. Ha. Boleh? Ha, okay. Dah? Boleh saya teruskan? Okay, ini akan jadi 2 kali 2, 2 kali 3. So 2 per 3. 2 per 3 kali ha, ni negatif X kali X. Negatif X kuasa 2 kali Y kali Y. Y kuasa 2 kali Z kuasa 2 kali Z. Z kuasa 3. Boleh. Ha, jawapan? Cikgu ni nak letak kat macam macam ni cikgu nak letakkan ni negatif ni. Ni negatif ke X? Letak kat mana? Letak kat depan. Ha, letak kat depan ni tu. Tak kisah depan ada nombor tak ada nombor, letak kat depan. Faham? Okey, gabungkan, kahwinkan dia. 2/3 X kuasa 2, Y kuasa 2, Z kuasa 3. Betul ke? Tak, salah ni. Saya tipu je. Okay, ada soalan? Ada soalan? Yap, apa soalannya? Tak faham. Kat mana tak faham? Boleh? Saya nak tahu kamu faham ke tak? Kita buat. Okay? Kita buat.